Hello, hi. My name is Alisa. Welcome to my channel. So, if you are new here, welcome, selamat datang. If you have been supporting my channel, thank you so much. I really appreciate all your support. Alright, so today we are going to look at bahasa ataupun logat Kedah. And Lisa dah pilih 10 patah perkataan dalam bahasa Kedah dan kita akan bandingkan dengan bahasa Melayu dan juga bahasa Inggeris. 10 perkataan yang Lisa pilih adalah awat, ayak, hang, pi, cek, depa, habat, laguni, lelak dan yang ke-10 menyorok. Alright, so apa maksud awat? Awat ni maksudnya kenapa ataupun why. Contoh ayat yang selalu kita dengar awat hang tak cerita ke aku. Kalau dalam bahasa Melayu maksudnya kenapa kamu tidak cerita dengan saya ataupun kenapa kamu tak bagi tahu. Dan untuk bahasa Inggeris, why don't you tell me. So perkataan awat bahasa logat Kedah, kenapa bahasa Melayu dan why dalam bahasa Inggeris. Next adalah ayak. Ayak. Bahasa Melayu ataupun bahasa Malaysia standard air. Dan untuk bahasa Inggeris water ataupun drink bergantung kepada situasi. Contoh ayat. Ayak apa hang beli ni? Dalam bahasa Melayu, air apa awak beli ni? Dan kalau dalam bahasa Inggeris, air yang kita beli tu disebut sebagai drink. So, ayatnya akan jadi what drink did you buy? Alright. So, next adalah hang. Hang ni sangat common. Maksudnya kamu ataupun awak. Dalam bahasa Inggerisnya adalah you. Ada satu lagu daripada Khalifah yang tajuknya hang pi mana ataupun awak pergi ke mana, hang pi mana. Tapi untuk contoh ayat ni Lisa tulis hang dok mana. Dok ni maksudnya duduk. Dari kataan duduk, tapi maksudnya tinggal. Jadi ayat bahasa Melayunya awak tinggal di mana? Kalau dalam contoh ayat Inggeris, where do you live? Ayat seterusnya ni pun common. Kita selalu dengar perkataan ni pi. Macam contoh tadi lagu hang pi mana Khalifah tu. Pi itu maksudnya pergi ataupun bahasa Inggeris dia ada tense dia. Dia akan jadi go ke, going ke, went ke, gone ke. Bergantung dengan situasi. Jadi contoh ayatnya, hang nak pi mana? Itu logat Kedah. Kalau dalam bahasa Melayu akan jadi, awak nak pergi ke mana? Ataupun dalam bahasa Inggerisnya, where are you going? So kalau korang ada apa-apa tambahan yang Lisa terkurang ke, boleh tulis komen kat bawah, okey? Terusnya, cik. Cik ataupun saya. Dalam bahasa Inggerisnya, I ataupun me. Bergantung sama ada objek ataupun subjek. Subjek ataupun objek. Okey, contoh ayatnya. Cik rasa nak makan nasi tengah hari ni. Cik rasa nak makan nasi tengah hari ni. Kalau dalam bahasa Melayunya, saya rasa hendak makan nasi untuk tengah hari ni. Bahasa Inggerisnya, I want to eat rice for lunch. Alright, next is depa. Depa. Dalam bahasa Melayunya, mereka ataupun dalam bahasa Inggerisnya, they. So, contoh ayat, depa dan keluarga depa. Dalam bahasa Melayu, mereka dan keluarga mereka. Dan dalam bahasa Inggerisnya, they and their
family. Alright. Next one. Habang. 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 Bagi tahu. Tell or told. Tell kalau present tense. Told kalau past tense. Contoh ayat. Tolong habang kat cik. Tolong habang kat cik. Tolong bagi tahu dengan saya. Ataupun dalam bahasa Inggerisnya, please tell me. I hope all of this example makes sense. If it's not, you know, don't hesitate, just write something in the comment section. Please be kind. Alright, so the next one is lagu ni. Lagu ni bukan maksudnya lagu ataupun song, tapi maksudnya macam ni ataupun like this, this way. Contoh ayat, buatlah lagu ni. Ataupun buatlah macam ni. Ataupun dalam bahasa Inggerisnya, do like this. Okay, jangan confuse. Lagu ni bukan maksudnya tak ada kaitan dengan lagu ataupun song ataupun lagu yang kita nyanyi. Next is lok-lak. Lok-lak ni selalu kita dengar bila kita nak cakap pasal satu seorang perbuatan seseorang tu yang kurang sopan. Contohnya obscene ataupun impolite dalam bahasa Inggeris. Contoh ayat, awaklah hang lok-lok sangat depan orang. Dalam bahasa ayat Melayunya, kenapa awak tidak sopan di hadapan tetamu? Ataupun dalam bahasa Inggerisnya, why are you being impolite in front of your guests? I hope all of this makes sense. Alright, and I think this is the last number 10. Perkataan yang ke-10, menyorok. Menyorok dalam bahasa Kedah bukan maksudnya pergi sembunyi. Sebaliknya, maksudnya adalah sarapan ataupun breakfast. Contoh ayat, pagi tadi cik menyorok nasi lemak. Ataupun pagi tadi saya sarapan nasi lemak. Dan bahasa Inggerisnya adalah I had nasi lemak for breakfast. Alright. Jadi untuk aplikasi, Lisa nak cuba menganalisa lirik untuk lagu seloka negeri Kedah. Kita tengok pemahaman apa yang cuba nak diceritakan oleh dalam lagu seloka negeri Kedah ni. Mungkin agak sukar kalau ini kali pertama korang baru berkenalan dengan bahasa Kedah, tapi jangan risau, practice makes perfect. Teruskan usaha dan insyaAllah korang akan boleh faham bahasa Kedah. Baiklah, jom kita dengar lagu ni. Lisa akan cuba pergi kepada liriknya, ya. Mai cik, oi mai cik, mai kita ke negeri Kedah. Mai oi bagi ramai jamu nasi kawan. Naik kapal terbang, turun ke pelabatan. Makan tok sah bimbang, kami banyak berai. Ikut lebu raya, terui ke kayu hitam. Jaga cik, oi jaga kereta meneru neram. Kereta meneru meneram. So, kita tengok untuk rangka pertama dulu, eh. Mai cik, oi mai cik, mai. Mai tu maksudnya datang. Datang. Mai cik tu datang. Datanglah ke negeri Kedah. Negeri. Dalam logat Kedah, dia tak sebut negeri. Dia tak sebut A, dia sebut ri. Negeri Kedah. Lagi contoh yang lain, contohnya turun. Dia tak sebut run. Dia sebut turun. T
terubang. Dia tak sebut terbang, dia sebut terubang. Jadi A dia tu jadi R. Negeri, terbang, turun, teruih. Teruih daripada perkataan terus. Terus jadi teruih. Kadang-kadang mungkin kalau korang tak biasa dengar, akan rasa macam benda ni susah. Tapi sebenarnya kalau faham asas dia, insyaAllah boleh faham logat kita. Meneru, nerak. Kereta. Kereta tu jadi kereta. Dia short form kan, dia tu ringkaskan tu jadi kereta. Meneru. Bukan meneru. Meneru daripada meneru nerang. Kereta meneru nerang tu maksudnya kereta tu berterusan. Berterusan macam tu, tak putus-putus lah. Tu saja dia letak kat lirik tu untuk jadi untuk sedapkan lagu. Jadi kataan ramai bukan ramai, jadi ramai. Mai oi bagi ramai. Jamu nasi kawak. Naik kapai. L tu jadikan I, daripada kapal jadi kapai. Terbang. Turun kepala batas. Makan tok sah bimbang. Kami banyak berat. Berat daripada beras jadi berat. Ikut lebuh raya. Ikut lebuh raya jadi raya. Bukan ra. Itu lewat kita. Terbuih ke kayu hitam. Jaga cik oi jaga. Kereta meneru nerang. Kereta meneru nerang. Okey, sambungan rangkap kedua. Mengkalah mai kedah, singgahlah ke pekan Rabu. Minum nila nipa, makan emping kelabu. Kutlah rasanya penat, jumpi kelan kawi. Langgah ayak damat, minumlah ayak tongkat ali. Langgah ayak jamat, muka naik seri. Kedah sudah lama je. Oops, okey, terlepas. Kita patah balik, nak? Okey, rangkap kedua. Mengkala. Mai kedah. Mengkala tu maksudnya bila kala. Bila kala datang. Mengkala mai tu datang ke Kedah. Singgahlah ke Pekan Rabu. Pekan Rabu ni adalah pekan yang paling terkenal lah dekat Alok Stark tu. Sebab dia jual ada macam-macam kat situ. Semua ada kat Pekan Rabu. Ada baju, ada keropok, ada ikan pekacang. Daripada peniaga-peniaga, small business yang berniaga dekat Pekan Rabu. Minum nira, nipah. Makan emping kerabu. Jadi kerabu. Kotlah rasanya penat, rasa. Nampak tak QHA tu jadi rasa, bukan rasa. Rasa penat, jom pi ke Langkawi. Langgah ayak gamat. Apa maksud langgah ni kan? Langgah ni maksudnya kita minum dalam kuantiti yang banyak. Langgah ayak gamat. Minumlah ayak tongkat ali. Ayak tongkat ali tu mungkin sebab tak boleh langgah kot. Sebab kalau kita minum banyak nanti dia ada different set of effect ke. So I don't know. Langgah ayak gamat, muka naik seri. Seri tu maksudnya seri. Okay. Saya rasa dah panjang untuk video kali ni. Kita jumpa lagi untuk episod yang akan datang. Harap korang enjoy video ni. Dan jumpa lagi next time. Okay, bye. Assalamualaikum.